الحمد لله القائل وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل وتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, saya berpesan kepada diri saya dan tuan-tuan, marilah kita sama-sama mempertingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mentaati segala perintahnya, namun menjauhi segala larangannya. Sesungguhnya kebahagiaan di dunia dan kesejahteraan di akhirat adalah ditentukan oleh iman dan takwa yang dimiliki oleh kita sendiri. Marilah kita jejaki kehidupan kita dengan aktiviti-aktiviti yang mengharap takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadikan Al-Quran sebagai petunjuk dan panduan kita untuk mendapatkan keredaan Allah di dunia dan di akhirat. Tajuk khutbah kita pada kali ini adalah tarbiyah Allah kepada Rasulnya, pengajaran bagi manusia. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutuskan Rasul-Rasulnya ke alam ini adalah daripada kalangan hamba yang terpilih. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang termaksud, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menciptakan makhluknya, maka menjadikan aku yang terbaik dari mereka dalam golongan yang terpilih. Kemudian menjadikan mereka dua golongan dan menjadikan aku yang terbaik dari mereka dalam golongan itu. Kemudian menjadikan mereka bersuku-suku dan menjadikan aku yang terbaik dalam suku itu. Kemudian menjadikan mereka dalam keluarga-keluarga, dan Allah menjadikan keluargaku yang terbaik di dalam semua keluarga mereka dan yang terbaik dalam keturunan. Riwayat At-Tirmidzi. Keputusan Rasulullah SAW juga telah membawa kesan yang sangat besar pada penduduk dunia dan seluruhnya. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surat Al-Anbiya ayat 107, A'udzu
billahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yang bermaksud, tiadalah kami mengutus engkau wahai Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam. Ini bermula dengan wahyu pertama yang diberikan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam yang berupa tarbiyah dan didikan. Bermulanya sesuatu itu dengan pembacaan, pemahaman dan juga pembelajaran. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Alaq ayat 1. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah wahai Muhammad dengan nama Tuhanmu yang mencipta sekalian makhluk. Ayat tersebut mengajak kita bahawa pembudayaan ilmu bermula dengan asas fitrah, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala mengatakan malaikat Jibril untuk mentarbiyahkan mengajar Muhammad sallallahu alaihi wasallam membaca. Kemudian dengan itu Nabi mempelajari serta memahami tauhid dan akidah. Selanjutnya mengenali arti kehidupan di dunia mesti berlandaskan padanya dan berlandaskan syariat yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kesejahteraan di akhirat itu dapat diraih. Inilah hasil tarbiyah yang diberikan kepada para sahabat Rasulullah SAW, sehingga mereka mampu mengubah lanskap dunia daripada kesesatan jahiliyah kepada kebenaran Islam. Jaminan keberlangsungan dan penghormatan dunia kepada Islam adalah juga bertakluk kepada sejauh mana umat Islam unggul dalam bidang ilmu pengetahuan dan mampu berdaya saing di pesada dunia yang penuh dengan cabaran. Tanpa ilmu dan pengetahuan, umat Islam akan ketinggalan dan mundur. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala juga mentarbiyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengamalkan ilmu yang telah dipelajarinya supaya dilaksanakan dalam bentuk amalan biasa ataupun ibadah. Ini dapat dilihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditarbiyah oleh Allah supaya bangun malam, beribadah dan membaca Al-Quran. Dengan Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Muzammil ayat 1 hingga 5. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid 'alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi 'alaika qawlan tsaqila. Yang bermaksud, wahai orang yang berselimut, bangunlah di waktu malam untuk bersolat tahajud, kecuali sedikit masa yang diperuntukkan untuk hari-hari, yaitu separuh daripada waktu malam, atau kurang dan sedikit daripada waktu itu, ataupun lebih dan sedikit daripadanya. Dan bacalah Al-Quran dan tartil perlahan-lahan. Sesungguhnya kami akan menurunkan kepadamu perkataan yang berat, yakni wahyu yang mengandungi perintah-perintah yang berat. Ibadah yang kita lakukan adalah benar-benar khusyuk, sehingga dapat kita merasakan kelezatan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala dan merasakan kepuasan dari ibadah yang kita kerjakan itu. Bahkan kita adalah merasa tamak dalam beribadah, yakni tidak cukup dengan apa yang telah kita lakukan. Kita akan sentiasa berusaha untuk menghadirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan ibadah-ibadah sunat, seperti melakukan qiyamul lail dan sebagainya. Sesungguhnya qiyamul lail adalah merupakan perkara yang paling kuat yang dapat memelihara dan mengukuhkan iman kita. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Muzammil ayat 6 yang bermaksud, sebenarnya beribadah malam itu lebih kuat kesannya kepada jiwa dan lebih tepat bacaannya. Ibadah itu bukanlah hanya sekadar si hamba itu melahirkan tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Malah yang lebih penting ialah sejauh mana ibadah itu dapat membawa si hamba itu menghampirkan diri dengan lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Islam menuntut supaya seluruh kehidupan ini hendaklah berjalan di dalam rangka ibadah dan taat hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang dimaksudkan dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Az-Zariyah ayat 56. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka menyembah dan beribadah kepadaku. Oleh itu, untuk menjadikan ibadah kita keseluruhannya di dalam rangka mengabdikan diri kepada Allah, maka perlulah kita berhubung terus dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam apa jua perkara yang hendak kita lakukan. Kita sentiasa menghubungkan hati kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga kita dapat merasakan apa yang disebut sebagai ihsan, yakni kita melakukan ibadah kepada Allah seolah-olah kita melihatnya. Meskipun kita tidak melihatnya, maka kita yakin bahwa Allah melihat apa yang kita lakukan. Kita juga adalah sering membaca dan mengamati Al-Quran, terutama di waktu fajar, kerana bacaan di waktu itulah adalah sangat afdal. Pahamilah isi kandungannya agar jiwa kita merasa peka dan terkesan hasil berdamping dengan Al-Quran. Di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Fad ayat 29, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kitabun anzalnahu ilaik mubarakun liyadabbaru ayatihi liyatadhakkaru ulul albab. Al-Quran ini sebuah kitab yang kami turunkan kepadamu dan umatmu wahai Muhammad, kitab yang penuh keberkatan untuk mereka yang memahami dengan teliti kandungan ayat-ayatnya, dan untuk orang yang berakal sempurna beringat mengambil iktibar. Di samping itu juga kita adalah sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam apa doa urusan dan perkara baik yang hendak kita kerjakan, kerana doa itulah adalah intipati bagi segala ibadah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah Ghafir ayat 60, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Tuhan kamu berfirman, berdoalah kamu kepadaku, nescaya aku perkenankan doa permohonan. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, kewajiban seterusnya yang merupakan tanggung jawab Rasul menyampaikan risalah tauhid di atas muka bumi ini telah dilaksanakan sepenuhnya oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Arahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan Rasulnya agar bangun serta memberikan peringatan atau amaran kepada kaumnya, memberikan pengajaran dan isyarat kepada golongan ilmuwan Islam dan umat Islam seluruhnya, supaya tugas menyuruh umat kepada Islam serta memberikan peringatan itu adalah merupakan tugas yang wajib dilakukan. Khususnya di masa ini apabila umat semakin jauh meninggalkan Islam. Firman-Nya dalam surah Al-Mudaththir ayat 1 hingga 5 yang bermaksud, wahai orang yang berselimut, bangunlah serta berikanlah peringatan dan amaran kepada umat manusia dan kepada Tuhanmu, maka ucaplah dan ingatlah kebesarannya, dan pada pakaianmu maka hendaklah engkau bersihkan, dan segala kejahatan maka kenalah engkau jauhi. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, inilah perjalanan tarbiyah yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Rasulnya, yang telah memberikan isyarat dan pengajaran kepada kita bahawa setelah proses mendalami ilmu pengetahuan, pengukuhan diri dengan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian tugas berdakwah dan memberikan peringatan adalah merupakan tugas yang mesti dilaksanakan. Hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di persada dakwah dan jihad adalah hasil dari kasih baginda dengan berbau, bertawakal dan bertakarrub dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesimpulannya, pengajaran yang kita boleh ambil daripada khutbah pada hari ini ialah: yang pertama, memperkukuhkan diri dengan ilmu pengetahuan adalah asas kepada kejayaan seorang mukmin. Yang kedua, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan beramal ibadah sehingga peringkat ihsan. Yang ketiga, tadabbur bacaan Al-Quran dan menghayati isi kandungannya, memahami serta melaksanakan segala hukum akamnya. Yang keempat, bertawakal kepada Allah setelah berusaha dan berdoa adalah merupakan senjata bagi kejayaan seorang mukmin. Dan yang kelima, kewajiban berdakwah dan menyuruh umat kepada Islam adalah bertanggung jawab utama ke atas
umat Islam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasula an ya'budullaha wajtanibut taghut faminhum man hadallah wa minhum man haqqat 'alaihi dhalalah fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana 'aqibatul mukazzibin. Yang bermaksud, sesungguhnya kami telah mengutus kepada setiap umat seorang rasul dengan perintah, hendaklah kamu menyembah Allah dan jauhilah taghut, yaitu syaitan dan apa saja yang disembah selain Allah. Maka antara mereka ada yang diberi hidayah oleh Allah dan ada pula yang berhak ditimpa kesesatan. Oleh itu, mengembaralah kamu di muka bumi ini, kemudian lihatlah bagaimana kesudahan umat-umat yang mendustakan rasul-rasul mereka. Surah An-Nahl ayat 36. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dzikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwar ghafurur rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka hadha al-yawm an takshif 'anna dhunubana wa an taghfira dhunubana wa an tarzuqna min haythu la nahtasib bi rahmatika ya Alhamdulillah alladzi ja'alana minal muslimin warzaqna minat thayyibat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. فيا عباد الله اتقوا الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيد المرسلين وارض اللهم عن أصحابه وقرابته وأزواجه وذريته أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجة. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك القدمى أن تحفظ بعين عنايتك ربانية وبحفظ وبقايتك رمضانية جلالتك ملكنا المعظم Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Haj Ibni Almarhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Haj. اللهم أعلم بالعون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لولي العهد السلامور دكتور أمير شاه ابن سلطان شرفالدين إدريس شاه الحاج في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرامك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أجر أمرهما مسلمين للموظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما للطريق والهدى والرشاد. Ya Allah, Engkaulah Tuhan yang berkuasa. Kami bersyukur kehadiran-Mu yang melimpahkan rahmat dan nikmat, sehingga kami dapat meneruskan usaha ke arah memperkukuhkan negara umat Islam, khususnya negeri Selangor sebagai negeri idaman
maju, sejahtera dan berkebajikan. Justru itu ya Allah, kami mohon kepada-Mu ya Allah, tetapkanlah iman kami, tetapkan tingkatkanlah amal kami, kukuhkanlah perbuatan kami, murahkanlah rezeki kami, tambahkan kami dengan ilmu dan kemahiran, suburkanlah jiwa kami dengan akhlak mulia, lindungilah kami daripada ujian-Mu yang berat seperti kemarau panjang, banjir besar, wabak penyakit, persengketaan, kemiskinan dan lain-lainnya, supaya hidup kami dan akan sentiasa bertambah makmur dan berkat. Ya Allah, bukakanlah hati kami ini untuk melaksanakan ibadah zakat sebagaimana yang telah Engkau tentukan. Berkatilah hidup orang yang melaksanakan tuntunan berzakat, menyayangi fakir dan miskin. Sucikanlah harta dan jiwa mereka ya Allah. Lindungilah golongan fukara dan masakin daripada kekufuran dan kefakiran yang berkepanjangan. Demikian juga ya Allah, tambah dan luaskan rezeki kami, rezeki orang yang mewakafkan hartanya di negeri ini. Limpahkanlah nikmat iman dan kesehatan yang berpanjangan kepada mereka. Terimalah wakaf mereka dengan ganjaran pahala yang berkekalan hingga ke akhir akhirat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullaha al-'azim wa yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu